Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Khamis 16 April 2020. Hari inilah hari ke-91 saya. Jadi saya dah beberapa hari daripada Ahad saya keluar beli barang. So hari ini dah 4 hari. Dah rasa macam 5 hari tak keluar. Tapi mungkin hari Sabtu atau Ahad saya dah lupa. Tapi saya rasa dah lama, mungkin 4 hari atau 5 hari. Okey, tak penting. Yang penting ialah hari ni saya nak keluar pergi Tesco nak beli sedikit barang. Jadi saya nak kongsi ada sesuatu perkara yang perlu saya beritahu. Okey, saya jalan yang saya lalui itulah jalan Mardi. Saya bertuah kerana duduk tinggal dalam UPM, jadi ada jalan shortcut. Jadi insya-Allah tak sampai 10 minit dah sampai AOI untuk pergi Tesco. Jadi itu yang saya suka sebab Tesco ni pertama sekali parking dah tentu tak ramai orang sekarang ni dalam PKP ni. Lepas tu parking bawah terus naik atas terus dah jumpa Tesco. Jadi kita tak buang masa. Dan bila masuk Tesco dia akan scan kita punya kesihatan. Jadi kita yakin bahawa yang masuk dalam Tesco tu adalah semua yang sihat. Dan saya standby sanitizer dan juga untuk mask. Jadi dalam kereta ni saya tak pakailah mask. Nanti insyaAllah saya keluar nanti saya akan pakai. Okey, dah parking. Selamat. Tak ada orang sangat. Jadi jom. Okey, saya dah habis shopping. So nak balik. Okey, petang ni saya nak cerita tentang macam mana kalau kita rasa kecil hati ataupun rasa dalam grup WhatsApp ataupun dalam apa juga media sosial yang kita rasa kita ni tak penting. So macam mana kita nak buat? Adakah kita kecil hati? Adakah kita left ataupun left group? So bagaimana? Okey, Alhamdulillah dapat shopping, dah keluar dah. Tengok-tengok mendung jadi dalam pukul 5 2 minit ni mendung Jadi tak apa, saya nak sambung topik pada petang ni adalah berkenaan tajuknya adalah datang tak diundang, pergi tak dipandang. Sedih dengar tapi sebenarnya saya nak cerita tentang perilaku sikap kita terhadap media sosial. Okey, saya nak cerita pasal WhatsApp So kita ada banyak grup WhatsApp dan kadang-kadang bila kita masuk tu grup kawan-kawan sekolah lama, mungkin grup yang pembelajaran yang kita bawa masuk, grup influencer, ataupun kita grup-grup kata apa, mengaji, ataupun grup-grup pejabat kita so ada pejabat besar, pejabat kecil, ada macam-macam friend. So bayangkan jika kita respon apa-apa juga tetapi tidak dilayan. Sedangkan bila ada kawan-kawan lain yang keluar ke topik, dilayan. So bila kita respon tak ada yang menyahut kita punya respon lah, terbaik ke, like ke, dan apabila kita post gambar ke apa info-info pun macam seolah macam tu je, macam angin lalu. Dan apabila lepas kita post, kawan pula mencelah post lain, dilayan. So apa perasaan anda? So saya taklah pernah rasa. Saya bersyukurlah banyak kawan-kawan sekolah ni respon baik. Kadang-kadang mereka ni tak aktif. Dalam grup tu ada ramai.
Tapi ada yang just like, terbaik, kadang emoticon kan. Itu je. Itu pun okey, itu pun kita suka. Tapi kebanyakan ada yang merasa kan, kita rasa sensitif, kita rasa macam tak dihargai kan. So kita rasa macam kita tak famous. Mungkin pandangan kita diketepikan. So mungkin ada konflik dalam diri. So pandangan saya secara ringkas lah, saya pun pernah hadapi, terutama guru yang baru. Guru yang baru kita nak kenal kan. So kita mungkin kita nak dapat ilmu daripada situ. Jadi mungkin, dan majoriti tu memang kita tak kenal. Jadi kita jangan kecil hati lah. Kalau semua tu tak kenal kita adalah perkara yang susah untuk kita menonjolkan diri. Tambah ada pula seorang dua ataupun orang yang famous kat situ yang akan lebih menonjol. Jadi takkanlah dalam satu kapal tu ada banyak hero lah, kapal pula, nahoda lah, ataupun dalam satu filem ada 2-3 hero. Susah. Kebanyakan dia tak boleh ada lebih daripada 2 hero lah. Banyak kita tengok satu hero. Jadi ada kala watak kita tu mungkin kita bukan hero tapi watak tambahan. Tapi jadilah watak tambahan yang sangat berkesan. Orang akan kenang watak tambahan ni lebih bermakna. Kalau dia tak ada tu, kita saya sunyi dalam grup ni. Jadi jadilah begitu, supaya kita bila kita tak ada tu, kita ditanya-tanya. Maknanya bukanlah pergi tak dipandang, datang tak diundang. Itulah maksud saya. Jadi nasihat saya juga terpulang kepada niat. Kita yang penting kita niat kita masuk grup tu untuk apa? Kalau kita untuk meluaskan networking, jadi networking ni satu benda yang perjalanan yang jauh. Ada yang orang yang ada karisma, dia cepat dapat networking, dia dapat grab networking tu. Kadang-kadang kita masuk tu atas pelawaan kawan kita. Jadi orang situ lebih rapat yang kawan kita. Tapi oleh kerana kita ada aura, jadi semua tu akan rapat pada kita. Jadi mungkin kawan kita pula rasa, macam mana boleh rapat dengan Ridwan ni, sedangkan aku baru add dia. Kadang-kadang ada orang gitu, tapi tak semua orang ada aura begitu. Dan kita pun nak jaga semua orang kan. Kita tahu ni kawan baik siapa, kawan baik. Takkan kita semua kita nak rampas. Kita kena ingat niat kita lah untuk nambah networking. Jadi kalau kita tak watak hero, kita watak tambahan, itu pun dah okey. Kita jangan rasa macam kecil hati sangat. Sebab proses networking, proses untuk mengenali kita, orang raikan kita, orang kenali kita, ambil proses yang sangat panjang. Kita kena ingat bahawa sekarang kita tak famous. Sekarang ni kita tak ada apa-apa. Kita bukan orang kaya, kita bukan berharta, kita bukan influencer, kita tak masuk TV, tak masuk paper. Tapi satu hari nanti, satu hari nanti, jadi networking dalam grup tu makin lama makin bertambah kan. So macam contoh Telegram beribu-ribu kan, mungkin dalam YouTube ataupun dalam Facebook. So sekarang kita tak follow ramai, mungkin 200-300 je. Masuk keluar. Tapi satu hari nanti tiba-tiba Allah nak bagi kita famous. Kalau niat kita nak famous lah, so orang masa tu orang cari kita. So masa tu orang like, bagi satu gambar je, bagi apa pun semua orang like, beribu-ribu like. Jadi itu niat. Tapi kalau niat kita sekadar nak kawan, so kita duduk diam dalam tu. Jadi watak tambahan ataupun watak biasa. Jadi kita tengok perkembangan. Jangan kita semua kita nak orang raikan kita. Itu kita kena lihat. Itu dikatakan mungkin masalah jiwa lah. Semua kita nak semua orang attack kita. Tak semua akan terjadi begitu. Kalau kita famous di tempat kerja kita, bukan semestinya kita famous dalam semua grup kan. Ada dalam grup tu yang dah ada hero dia, dah ada watak-watak yang disukai. Jadi kalau kita tiba-tiba nak terus merampas tahta hero tu, kau boleh tak payahlah. Jadi kita kawan baik dengan hero tu pun jadilah kan. Jadi orang nak tengok hero tak ada, hero outstation dalam grup tu, tak senyap je, kita lah hero nya. Begitulah. So pertama yang itulah, bagi nasihat saya, kita duduk dan diam, kita lihat, kita tengok, kita pandang, kita responsif sikit. Jangan kecil hati. Jangan semua benda kita nak live rugi networking kita. Bayangkan satu grup kita ada contoh 100 orang. Kalau ada 10 grup, dah 1000 orang networking. Mungkin orang yang sama, tapi tak apa, networking kita luas. Jadi biarkan. Saya pun grup saya banyak dalam handphone tu, kadang-kadang tak tahu. Kadang-kadang memang grup ni sendu je. Hantar video YouTube tak respon kan, macam tak ada apa-apa.
Hantar kata motivasi, tak ada kata apa-apa. So kita diam je lah kan. Mungkin dia tengok ni biasa, ataupun kata malah lah kan. Tak semua orang meraihkan kita. Jangan kita rasa semua orang kita paksa, tak boleh kan. Jadi kita jangan kecil hati. Itu je yang penting, jangan kecil hati. So sekarang kena ingat, selalu saya pun selalu ni ingatkan diri saya, selalu orang kata apa, seolah self defense mechanism, kata apa, cara psikologi untuk melegakan hati kita. Kita apa, sekarang kita tak famous, sekarang kita ni tak ada apa-apa, kita ni tak ada apa-apa kepentingan untuk diri dia dan mereka. Jadi tak apalah. Tapi satu hari nanti mungkin orang perlukan kita, orang perlukan nasihat kita, orang perlukan kita. Jadi waktu tu lah kita jadi hero. Itulah nasihat saya. Jadi anda semua dalam perjalanan saya ni, itu saya nak sampaikan, jangan kecil hati. Dan satu lagi contoh dalam Facebook, anda ada kawan-kawan yang anda rasa macam tak suka cara dia bercakap, terlalu vokal kan, mungkin terlalu vokal lah, terlalu ngata sana ngata sini. Mungkin anda tak suka dia selalu cerita pasal politik, tak suka cerita, suka mencela orang, semua tak kena. Jadi terpulang pada anda, kalau anda rasa dia terlalu negatif sehingga anda tak suka, sehingga nak berkarya dalam tu, nak tulis idea apa semua terganggu, so anda unfriend lah dia kan, keluarkan dia. Satu hari nanti tiba anda maafkan dia, tiba-tiba rasa macam dia perlu follower dia ramai, so add dia balik kan. Mungkin dia dah berubah. Jadi jangan kita berdendam lah lama, tak baik, tak bagus. Kalau orang remove kita, apa nak buat pula? So orang remove tu biarkanlah. Jangan kecil hati. Ingat balik kata saya tadi, sekarang kita tak diperlukan, suatu hari ni kita akan diperlukan. Ingat selalu macam tu kan. Kalau tak diperlukan sampai bila pun tak apa. Bukan kita perlukan dia lah satu-satunya kan. Ramai lagi. Yang penting ahli keluarga kita, kawan baik kita kan, pasangan kita, ibu ayah kita, adik-adik kita, itu yang lebih penting kan. Kalau ada 10 orang tu, itu yang support kita. Buat apa pun dia support. Hantar gambar, like, hantar post kat Facebook dia, share kat Insta dia pun love dan sebagainya kan. So tak apa, itu pun dah bersyukur. Saya kalau buat FB live, saya tak tunggu orang tengok muka saya, baru nak setting kamera, jap jeling. Tapi tak cakap agak, saya bukan begitu. Setengah orang, okey, saya tunggu 50 orang saya on. Lepas tu dia sembang. Saya bukan begitu. Mungkin cara-cara influencer lain begitu. Dia yakin bahawa lepas ni mungkin ada, setiap kali dia berbicara akan ada 200-300 orang, ada 1000 orang. Saya, niat saya tu apa pun bergantung pada niat. Niat saya nak sampaikan ilmu. Kalau tak ada orang pun tak apa. Mungkin bila ulangan nanti akan tengok seorang dua. Yang penting nak cari pahala. Dosa dah banyak. Jadi nak cari pahala tu niat. Tapi kalau nak supaya berlawan-lawan, aku sekali post mesti 200 like. Kita nak tunjuk pada orang yang kita ni lebih famous daripada orang lain, itu dah salah. Itu jadi masalah jiwa. Kita tengok balik niat kita. Jadi apa pun yang saya share pada petang ni, pertama ialah niat kita untuk apa. Berbalik pada niat. Yang kedua, jangan terlalu kecil hati kan. So semua orang ada masanya terima, ada masa tak terima. Jadi kita kena yakin diri kita ni adalah orang yang menguasai satu konten. Kita ada ilmu, kita ada pengalaman, cukuplah kita yakin. Jadi kita nak sampaikan pengalaman tu, orang ambil tak ambil sudah. Jadi kita kena selalu yakin pada dia, aku nak sampaikan ilmu kan, aku nak sampaikan satu. Kalau walaupun post gambar, orang tak like pun tak apa, aku nak sampaikan. Mana satu hari nanti tiba-tiba benda ni penting untuk orang ingatkan kita kan, atau ingatkan orang lain. Okey, yang tu nombor 2 kan. So kena ingat tu, jangan kecil hati. Jangan cepat-cepat nak remove ataupun cepat-cepat nak unfriend. Yang ketiga ialah kita kena selalu ingat, hidup bagi roda. Hari ni kita tak diperlukan, satu hari kita akan diperlukan. Hari ni kita tak famous, mungkin satu hari kita famous. Hari ni kita mungkin tak senang macam orang lain, kita tak kaya, mantap satu hari kita adalah orang kaya. Jadi kita ingat. Jadi sebab apa yang saya ingat ni, supaya kita jangan sombong, jangan kita cepat kecil hati. Semua nak buang orang, semua nak buang grup, nak buang kan. Kita pilih yang penting je. Sebab networking tu penting. Ingat, kalau kita ni orang yang fikir nak kaya, nak ada
nak kata apa, jual produk ataupun nak satu benda yang mungkin menaikkan kita, kita kena networking ramai. Walaupun networking tu tak semua kenal kita pun. Jadi contohnya kita ada 1 juta follower, bukan semua kita kenal 1 juta tu. Jadi kalau contohnya kita jual satu buku harga RM1, jadi kalau 1 juta beli, kalau separuh beli, 500,000 beli, dah RM500,000. Kalau lah tak sampai pun 50%, 1%, kita tetap juga ada nilai di situ. Sebab tu networking sekarang sangat penting. Jadi kita kena jaga adab kita, cara kita berfikir, cara kita beremosi, cara kita tindak tanduk. Jangan terlalu sangat vokal. Kita baik-baik saja. Ada masa kita jadi hero, ada masa kita watak tambahan, ada masa kita biasa-biasa saja. Itu saja dari saya dah sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga anda selamat beramal dan mendapat ilmu yang bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.